July, kapit ng closing. Ha? Hindi na dad! Kapit ng closing. Ha? Okay. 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 Tang di pangkuan ha, dia nak beli dulu. Ni, kita pernah kuat dulu dia. Isang cerita, dia pakai sana lah. Dia kata nak beli minyak sensor. Ha? Tapi kau kena, kau nak beli dulu. Aku sini nak ngomong, kita nak ngomong 24 tahun. So kami. Mula kita dulu. Masih lima. Ano ako, yung ano yung buslot.
Okay.